وأشهد أن محمد رسول الله وأشهد أن محمد رسول الله وأشهد أن محمد رسول الله. Yeah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله القاهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. إذن جماعة برحمة الله سبحانه، bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Perbanyakkan berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dalam naungan Allah Subhanahu wa Taala. Hati mengingatkan para jemaah agar memberi sepenuh perhatian kepada khutbah yang akan disampaikan dan tidak melakukan perkara-perkara yang lama seperti menggunakan telefon dan berbual-bual. Tumpukan perhatian pada khutbah yang akan disampaikan. Mudah-mudahan kita semua mendapat hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa Taala. Khutbah pada hari ini bertajuk kewajipan warga negara.
Oleh itu khatib ini mengingatkan sila jemaah sekalian agar terus istiqamah mengimarahkan masjid, surau-surau dan majlis-majlis ilmu. Tetap saling berpesan antara satu sama lain dalam usaha menyeru melakukan kebaikan dan memberi peringatan dalam mencegah sebarang bentuk kemungkaran demi keharmonian negara tercinta ini. Khatib juga ingin berpesan kepada seluruh umat Islam agar sentiasa berhati-hati dengan setiap pertuturan dan tindakan yang boleh menjerumuskan diri sendiri dan orang lain ke lembah dosa, kekufuran dan kefasikan. Ingatlah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat 36. Wala tamfu ma laysa laka bihi 'ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu la'ika kana 'anhu mas'ula. Maksudnya jangan engkau mengikut apa yang engkau tidak mempunyai pengetahuan mengenainya. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati, semua anggota itu tetap akan ditanya tentang apa yang dilakukannya. Tidak jemaah yang dirahmati Allah, sesebuah negara terdiri daripada kuasa, rakyat dan kawasan wilayah pemerintah. Islam telah memiliki acuannya yang tersendiri dan lengkap dalam mentaklifkan manusia sebagai khalifah di bumi Allah Subhanahu wa taala. Manusia tidak dibiarkan terkotakkan dan mengurus kehidupan mereka tanpa dibekalkan petunjuk dan panduan dari Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Maka oleh sebab itu tidak ada satu bab dalam kehidupan manusia yang terlepas daripada pembicaraan Islam, termasuklah dalam bab pemerintah dan pentadbiran sesebuah negara. Imperialisme Barat telah berjaya menanamkan ke dalam pemikiran manusia bahawa Islam adalah semata-mata agama dan tidak boleh dicampurkan dengan urusan pemerintah dan pentadbiran duniawi. Usaha ini bertujuan supaya mereka boleh mengambil alih pemerintah dan mengawal negara-negara jajahan mereka menurut kehendak dan nafsu mereka semata-mata. Hal ini turut menyebabkan ramai umat Islam berlepas diri dari pembicaraan soal pentadbiran, politik dan aturan pemerintah kerana beragama Islam tidak boleh dicampur adukkan dengan politik. Tidak jemaah yang dirahmati Allah, bernegara menurut Islam memerlukan hubungan dan pertalian yang sangat baik antara pemerintah dan rakyat. Masing-masing pihak diberikan tugas dan peranan tersendiri bagi memastikan urusan pentadbiran dan aturan pemerintah negara dapat dilaksanakan dengan adil dan lancar. Islam menggariskan beberapa asas dan aturan dalam bernegara. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat 58 dan 59. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allah ni'ma ya'zukum bi. Inna Allah kana sami'an basira. Maksudnya sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya yang berhak menerimanya. Dan apabila kamu menjalankan hukum antara manusia, Allah menyuruh kamu menghukum dengan adil. Sesungguhnya Allah dengan suruhannya itu memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu. Sesungguhnya Allah sentiasa mendengar lagi sentiasa melihat. Syekh Yusuf Al-Qaradawi dalam kitabnya Fiqh Ad-Daulah menjelaskan bahawa seruan dalam ayat ini ditujukan kepada para ulil amri dan penguasa agar mereka memperhatikan amanah dan menetapkan hukum secara adil. Mensia-siakan amanah dan keadilan merupakan ancaman yang ditandai dengan kehancuran umat dan negara. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza dhiya'at amanatu fantazir sa'ah." Qala, "Kaifa idha'atuha ya Rasulullah?" Qala, "Idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'ah." Maksudnya, jika amanah ini disia-siakan, maka tunggulah kehancurannya. Ada orang bertanya bagaimana mensia-siakan. Ya ayyuhalladzina amanu
آمنوا وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Maksudnya, wahai orang-orang beriman, taatilah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yakni orang-orang berkuasa dari kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, yakni berselisih dalam satu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikan kepada kitab Allah, yakni Al-Quran dan sunnah Rasulnya, jika kamu benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih pula, lebih elok pula kesudahannya. Akhirnya, jika setiap pihak faham dan patuh dengan tugas dan tanggungjawab masing-masing, insyaAllah, pemerintahan sebuah negara akan dapat dijalankan secara teratur dan memudahkan pelaksanaan setiap perancangan dan gerak kerja yang telah diatur. Negara akan menjadi lebih stabil dan kesejahteraan rakyat akan semakin meningkat. Tidak jemaah yang dirahmati Allah, justru mengakhiri khutbah hari ini, khatib ini membuat beberapa urusan. Pertama, Allah Subhanahu Wa Taala tidak membiarkan manusia hidup terbontang-ganting tanpa dibekalkan panduan dan petunjuk sama ada melalui Al-Quran dan para Rasul yang diutusnya. Kedua, ajaran Islam merangkumi keseluruhan aspek urusan kehidupan manusia termasuk dalam pemerintah bernegara. Ketiga, para pemimpin dan seluruh rakyat mempunyai peranan dan tanggungjawab masing-masing yang bersifat saling melengkapi antara satu sama lain. Pemimpin bertanggungjawab menjalankan pemerintah secara adil, manakala rakyat bertanggungjawab mentaati dan membantu pemimpin menjalankan pemerintahan negara agar negara menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nur ayat 55. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa'amilus salihati la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafal ladhina min qablihim وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Maksudnya, Allah menjanjikan orang-orang beriman dan beramal saleh dari kalangan kamu wahai umat Muhammad bahawa dia akan menjadikan mereka khalifah-khalifah yang memegang kuasa pemerintahan di bumi sebagaimana dia telah menjadikan orang-orang yang sebelum mereka khalifah-khalifah yang berkuasa, dan dia akan menguatkan dan mengembangkan agama mereka, yakni agama Islam yang telah diredai untuk mereka, dan dia juga akan menggantikan bagi mereka keamanan setelah mereka mengalami ketakutan, yakni dari ancaman musuh. Mereka terus beribadat kepadaku dengan tidak mempersekutukan sesuatu yang lain denganku, dan ingatlah, sesiapa yang kufur sesudah itu, maka mereka itulah orang-orang yang derhaka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته، واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والتسليم على نبي الكريم، فقال الله تعالى:
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد بدوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة ملكنا وولي أمرنا سري بلوك بقينا مثل أقوم السلطان عبد الله رعاية الدين المصطفى بالله الشاه ابن المرهوم سلطان حاجي أحمد شاه المستعين بالله. وكذلك وولي أمرنا سري بلوك بقينا رجب مسري أقوم تمكو حاجة عزيزة أمينة ميمونة إسكندرية بنتي المرهوم المتوكل على الله السلطان إسكندر الحاج. اللهم احفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا ماليزيا آمنا مطمئنا سخاء رخاء دار عدل وإيمان وأمن وأمان وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين وأعلي كلمة إلى يوم الدين. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشة والمنكر والمهنة والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة وببلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسباب يا أرحم الراحمين. يا الله يا أرحم الراحمين يا الله satukan kami atas agamamu dan hindarkan kami dari perselisihan serta perpecahan yang berpanjangan. Jadikanlah kami dan seluruh keturunan kami orang-orang yang beristiqamah mendirikan solat secara berjemaah serta tekun mengibarkan masjid. Sesungguhnya hanya kepada-Mu lah jua ya Allah. Doa kami mohon diperkenan dan diterima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح ورقابة الصلاة ورقابة الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيم رحمه الله luruskan sholat, rapatkan sholat, samakan tumit di garisan, pocokkan sholat di hadapan anda. إياك نعبد وإياك نستعين.
والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. Thank you.
Thank you.
بسم الله.